Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zulfikar, you are watching ZFN channel. So guys, untuk video kali ini saya akan buat review TWS terbaru daripada Sony. Ini keluar dalam awal tahun ni kot dah, saya pun tak ingat. So akhirnya saya dapat juga pinjam unit ni daripada sahabat-sahabat yang sangat baik dengan saya. Jadi yang model di depan saya ialah Sony LinkBuds ataupun dia punya code name WF-L900. So Sony ni memang dia agak famous dengan nama model code name yang susah kita nak ingat. Jadi bagus jugalah dia letak Sony LinkBuds saja, senang kita nak pronounce benda ni. Jadi Sony LinkBuds ni apa yang special lah, dia punya design ni memang sangat-sangat unik lah. Dia dipanggil ini TWS donut design sebab apa? Ini nampak tu ada lubang, kita boleh nampak ada see through tu. Jadi dia punya design ini lebih kepada open style punya earbuds lah. Dia punya sama konsep juga macam phone yang jenis open back. Contoh headphone yang open back macam SHP 9500 ni. Sebenarnya open back ni dia buka, dia punya ni memang terbuka, memang kita boleh dengar apa bunyi boleh lalu masuk ke dalam lah. So kalau kita pakai tu dia takkan rasa isolate lah, memang rasa openness. Jadi masa saya first time tengok design Sony LinkBuds memang saya agak curious lah, macam mana kita nak pakai benda ni. Sebab yelah, benda ni memang agak unik tau. Jadi lepas saya guna Sony LinkBuds ni, dia punya fitting dia tak adalah kata orang pelik sangat, tapi dia memang different lah, experience je lah. Jadi sebelum tu saya nak cerita lagi dia punya specs untuk Sony LinkBuds ni. So yang pertama, dia punya Bluetooth dia ialah Bluetooth 5.2. Dia punya codec dia cuma support AAC serta SBC codec saja, tak ada sampai ke LDAC macam Sony XM4. Dia punya battery life dia untuk single use, kalau continuous play dapat dah 55 jam. So kalau tambah pula dengan case dia boleh dapat lebih kurang 11 jam macam tu. So untuk driver dia ni, dia menggunakan high power neodymium magnet, betul tak saya sebut ni. So dia punya driver dia ni, magnet dia keliling donut ni. So memang agak unik lah dia punya driver dia macam ni. Dia tak standard dynamic driver. Dan juga kalau korang tengok dari segi sizing ni memang sangat kecil. So berat dia lebih kurang 34 gram saja yang charging case ni. So memang agak ringan. Kalau kita tengok dekat dia punya earbuds dia cuma 4.1 gram saja. Memang sangat-sangat ringan lah earbuds ni. Dan antara feature-feature lain, dia ada adaptive volume, dia ada DSEE ataupun nama panjang dia Digital Sound Enhancement Engine. Kiranya dia dapat enhance satu audio punya file lah. So korang tengok MP3 tu dia boleh enhance lagi lah. So dia punya feature ni ada dekat Sony XM4. Dia ada speak to talk feature. Kiranya korang tengah play lagu, korang cakap dia akan auto detect lah suara korang, dia akan auto pause lagu yang korang tengah dengar lah. So satu feature yang agak convenient juga, tapi at the same time kadang-kadang agak annoying. Dia juga ada fast pairing feature, Google Fast Pair. So kira korang nak pairing tu dia akan pop up terus lah, senang nak connect ke korang punya smartphone. Dan juga dia ada fast charging. Kiranya korang charge dalam 10 minit tu, korang boleh dapat penggunaan 90 minit. Memang laju lah. Saya biasa charge daripada kosong ke penuh tu dalam lebih kurang setengah jam dah penuh dah. So memang laju dia punya charging ni. Dia punya water resistant dia IPX4. So dapat tahan lah dalam water splash, sweat proof dan bit of dust proof lah. So memang okey saja. Dan satu lagi apa yang unik ialah dia punya material dia ni, dia menggunakan recycle plastic material lah. So kiranya korang tengok ni memang nampak, bagi saya memang nampak agak cheap lah. Lepas tu dia ringan juga sebabkan dia gunakan 100% recycle material. Dan tak lupa juga dia kata dia support 360 reality audio lah. Dia sama macam feature kat Sony XM4. Kiranya dia punya sound tu katanya lebih immersive lah, lebih real. Ada color yang available lah, ada warna white dan warna grey. So di depan saya ni ialah berwarna grey. Untuk harga dia pula, harga dia RM849 lah. So memang bagi saya memang tak mengejutkan sebab Sony memang mostly produk dia semua memang mahal. Dan kalau korang tambah lagi 200, korang boleh dapat Sony XM4. So okay guys, yang pertama saya nak ulas dari segi dia punya design, comfort dan juga build quality. So untuk segi design ni, macam saya dah kata tadi, dia punya design memang sangat-sangat unik lah untuk yang punya earbuds ni. Tapi sebelum tu, charging case ni, apa yang saya suka memang sangat-sangatlah kecil lah. So korang tengok ni, memang comel kot dia punya charging case ni. So kalau saya compare lah dengan view earbud saya, macam contoh ini Feel T2 Pro. So korang nampak lah perbezaannya. So dia lebih, kata orang ni lebih more square shape. Ni more pada rectangular shape lah. So ni lebih panjang, ni memang lebih compact lah.
Tapi kalau compare lain macam ni, 310B of course 310B dia lebih bulky sikit. So memang saya bawa Sony Link Buds punya charging case ni memang tak ada masalah, memang sangat-sangat pocketable. Saya biasa pun letak kat saya punya sling bag saya. So memang tak ada isu, memang tak makan space langsung. Dan kalau kita tengok dekat sekeliling kita tengok kat sekeliling dia punya charging case ni So kalau korang nampak ni ada dia punya logo kat atas sini, logo Sony. Kat belah depan sini ada dia punya button ni untuk buka dia charging case. So kalau kita tekan ni, so kat situ dia buka itu, dia ada dia macam ada spring loaded tu, nampak tu, dia ada spring, dia akan buka. Dan juga dia punya lid dia ni akan ada locking mechanism kat sini. So kalau dia tolak dia akan lock in place. So memang sangat secure. So kalau macam ni lulus so korang kena tolak lagi sikit baru dia akan lock kat ujung tu. Kat depan sini ada dia punya LED light. So menunjukkan ni warna hijau ni full charge dia punya earbuds tu. Kalau dia warna orange tu biasanya dia tengah charge earbuds dia. So kalau tu kat belakang sini pula ada dia punya type C port untuk charge. Ini dia punya button ni untuk saya untuk mau kepada nak pairkan earbuds ni kat kita punya smartphone ataupun any device yang kita nak. Kat bawah sini ada few details, tak ada benda yang penting sangat pun. So kalau kita buka sini, ini dia punya earbuds lah. So earbuds ni dia ada magnet dan juga dia ada like dia punya clip kat sini. Kalau korang nampak sini ada clip dia tu, dia akan lock in place kat sini. So akan buat lebih secure lah. So ni dia ada magnet tapi magnet macam tak berapa kuat sangat. So dengan bantuan clip tu, so korang dengar tu, clip tu dia akan lock earbuds in place lah. So kalau korang tengok ni, dia tak mudah tercabut. So korang tengok, saya goncang sikit ni. Okay, earbuds ni okay, kalau kita kuat-kuat boleh senang tercabut. But still, kalau korang macam tak sengaja ke terbalikkan ke apa, kau jangan risau, benda ni tak senang tercabut. So, kita tengok kat dia punya link buds, dia punya earbuds ni. So, design ni memang sangat-sangat unik lah. So, memang saya betul-betul memang tertarik lah macam mana benda ni fit lah. Sebab earbuds ni memang sangat-sangat unik lah. Ni memang baru first time saya tengok earbuds punya design yang pelik macam ni. Kalau kita tengok kat dia punya sekeliling earbuds pula lubang dia ni untuk for open, dia bagi that sound open lah. So any sound dia boleh masuk ke dalam telinga kita lah. So kita tak akan rasa isolated. So kalau tengok kat sini ada dia punya mikrofon. Ini dia punya earwing ni. Ni korang boleh tukar. Dia akan bagi sekali dalam kotak tu ada few ada sizes yang korang boleh choose. So macam ni size medium. So benda ni dia akan lock kita punya cuping telinga tu lah. Nanti dia akan bagi that secure fit. So kalau kita pusing kat belakang sini pula, ni nampaklah dia punya lubang speaker dia ni. So ini yang akan produce sound tu masuk ke dalam telinga kita. Sini ada dia punya sensor ni, nampak tu, dia klik tu sensor. So ini macam dia punya feature ear detection. So kalau korang tengah play lagu, korang cabut ni, dia akan auto pause. So yang sini pula dia punya pin, 3 pin untuk charge. So basically memang simple saja. Cuma apa yang bezakan dia punya design ni memang unik lah. So korang nampak ni, bentuk dia ni memang sangat unik dan pelik. Tapi benda ni works, benda ni memang praktikal untuk dipakai. Dia tak rasa macam senang tercabut apa. Memang sangat-sangat kata orang, sesuai lah dengan bentuk telinga kita. Kalau kita dari segi dia punya keselesaan lah. So keselesaan ni dia bergantung pada telinga orang. Ada certain orang saya tengok dia kata okey, memang selesa. Dia satu sebab dia ringan dan kecil. Pakai telinga tu macam dia tak rasa bulky ke, tak rasa macam benda tu jojul kat luar telinga. Tapi saya setuju, memang pakai ni memang dia fit memang okey. Dia tak memang ringan. Rasa macam tak pakai earbuds pun ya juga. Tapi untuk telinga saya, benda ni dia macam dia tak apa selesa tau. Apa yang saya boleh kata ni tu sebab benda ni totally plastik tau. So benda ni dia akan lekat kat kita punya dia akan sangkut kat kita punya luar telinga tu. So benda ni dia macam tak ada bagi comfort yang betul-betul selesa tau. Sebabkan benda ni totally plastik. Plus pula apa yang menjadikan dia tak selesa sebab apa? Benda ni dia akan tekan untuk bagi benda ni fit kat telinga. Tapi sebabkan tekanan kat sini, dia akan bagi pressure kat sini tau. So dia akan tekan kat luar telinga saya tu. Memang rasa-rasa pakai memang cukup tak selesa sangat lah. Saya pakai dalam setengah jam memang dah cukup lah. Memang rasa sakit lah telinga macam. Benda ni totally plastik. So untuk telinga saya tak selesa.
untuk pakai dengan waktu jangka masa yang panjang lah. Even kalau satu core E-Wing ni pun, yes, dia mungkin dia kurangkan, tapi still benda ni dia akan bagi that pressure yang agak menyakitkan jugalah. Still bagi saya, untuk pakai long run tak selesa lah. Tapi satu kelebihan dia lah sebab dia punya design ni jenis open back. Open memang korang boleh dengar sekeliling. So dia akan bagi that awareness lah kat sekeliling korang. Misal kata kalau korang tengah berjogging ke apa kan, so korang boleh dengar lah macam ada kereta lalu ke apa, motor lalu ke apa. So benda tu dia bantulah korang takkan rasa betul-betul isolated. Macam korang tengah dengar lagu kat rumah ke, tiba bini panggil, bini bising ke nak menangis apa, kita boleh dengar lah. So itu dia punya kelebihan dekat situ lah, jenis design yang open back ni. Dari segi dia punya build quality dia pula, memang saya kata benda ni memang rasa cheap gila, sebabkan satu dia gunakan recycle material. So memang rasa betul-betul cheap gila lah. Seterusnya dari segi dia punya mikrofon lah. Jadi untuk mikrofon Sony LinkBuds ni, dia tak state lah berapa banyak mikrofon dia. So kalau kita tengok dekat dia punya earbuds ni, dia punya lubang sini lah, luar ni dia punya mikrofon dia. So apa yang dia orang claim ialah, dia kata dia ada ultra clear noise free call bla bla bla, dia boleh pick up voice yang cukup bagus. So yes, saya dah try mikrofon dia ni. So mikrofon dia okay, not bad, memang cukup clear. Even surrounding yang bising pun dia boleh capture bunyi, boleh capture suara kita kan, cukup jelas jugalah. So bagi saya mikrofon ni memang okey, memang very practical untuk gunakan. Korang nak buat untuk call ke, untuk video meeting apa, memang sangat practical. So korang boleh dengar mikrofon test dan korang nilai sendiri. Hello, testing 1 2 3, testing 1 2 3, testing 1 2 3, testing 1 2 3. So guys, ini ialah percubaan mikrofon Sony LinkBuds. Sony LinkBuds, cubaan 1 2 3, cubaan 1 2 3. Cubaan 1 2 3. Cubaan 1 2 3. Hello, testing 1 2 3. Mikrofon, cuba mikrofon 1 2 3. Cuba mikrofon 1 2 3. Seterusnya dari segi dia punya sound quality lah. Jadi untuk yang Sony LinkBuds ni, saya akan cerita lah dari segi dia punya default sound dia lah. Sebab kalau korang pergi kat app dia tu, korang still boleh pilih lah EQ ataupun preset lain lah. Mau nak buat pada bass boost ke, bright ke apa semualah, vocal, focus apa pun boleh juga. Jadi untuk yang saya nak cerita ni mau pada dia punya default sound lah. Dia punya signature sound untuk Sony LinkBuds ni lebih pada neutral sound. Tapi neutral ni dari segi bass, dari segi treble dia tu memang macam elect, macam ada tapi dia tak ada. Sebab apa? Bass ni memang dia punya decay tu sangat pantas, sama juga dengan treble. Extension dia memang tak cukup bagus. Jadi antara sebabnya lah dia punya design jenis open back. So memang dia tak nak kedapkan bunyi tu dengan cukup bagus. So macam segala bunyi tu dah akan cepat decay keluar. Dia tak rasa kedap dalam telinga kita. Jadi untuk dari segi bass ni boleh kata dia tak bumi, dia tak apa, memang more pada like kat mid bass je lah. Bunyi macam tam-tam tu memang ada, cuma energy dia memang sangat-sangat lemah. Bass extension memang tak ada. Memang sub bass tu memang hampir-hampir tak wujud. Kata orang bass ni mau pada like mencukupi je lah. Dia macam ada, tapi dia tak ada. Dia datang dan dia pergi macam tu saja. So bagi mix pula, dia punya detail dia pun so-so. Kat bahagian vokal boleh kata so-so saja. Dia tak ada vokal yang agak lunak, sebabkan dia punya warm sound tu memang tak ada. Sebabkan bass memang kurang. Dan juga bunyi dia ni memang agak kering, tapi still walaupun dia kering, dia tak rasa bunyi vokal tu tak akan rasa picky lah, tak akan rasa harsh. Sebabkan dia punya treble ni pun tak berapa nak kata orang engaging sangat, dan dia tak berapa menusuk telinga sangat. Dia macam dia kata orang memang very so-so. Macam vokal dia pun dia kata membosankan. Memang kata orang memang biasa-biasa saja. Instrumen pun dekat bahagian mid ni pun okey jugalah. Dia kata orang dia just ada mencukupi bunyi dia tu. Dah tak terlampau crispy sangat, dia just nice saja. Dan kalau pergi kat bahagian treble dia pula, so treble ni pun sparkle dia tu memang ada sikit je. Dia macam habis juga dia datang dan dia pergi. Extension treble pun tak ada. Airiness tu memang hilang terus, cepat decay. Kalau dari segi dia punya sound separation, dia punya sound stage, dan juga imaging mungkin lah ada shine sikit, sebabkan dia open back. So dari segi dia punya separation dia, bagi saya memang just nice, okey saja. Dia kata orang sangat-sangat standard lah. Macam bunyi
lagu genre yang banyak instrumen macam rock tu, banyak instrumen gitar semua tu, dia just nice, dia tak rasa macam berterabur, dia tak rasa crowded. Dan bila kita pergi kat dia soundstage pula, soundstage ni boleh kata agak luas sebabkan dia open back kan. So dia agak luas jugalah, tapi dia taklah seluas yang luas sangat. Juga dia punya imaging ni pun just standard, memang beam point pun dengan cukup bagus. Memang saya rasa memang tak ada isu langsung. Jadi kalau kita pergi pilih EQ lain, macam pilih EQ bright ke apa, treble boost ke apa, EQ lain memang dia adalah perubahan sedikit, tapi kata orang tak terlampau ketara sangat lah. Dia ibarat macam korang letak gula satu sudu je lah dekat korang punya TO ke kan. So tambah sikit je tu je macam macam tak berapa nak bagi impact yang lebih sangat. So korang jangan harap lebih lah. Kalau korang tukar EQ tu tambah memang tak rasa perubahan yang ketara sangat. Jadi untuk keseluruhan sound quality dia ni, bagi saya totally dia tak teruk, tapi dia boring. Kalau korang compare jenis TWS yang jenis sangkut kat luar macam AirPods ke ataupun Soundpeace Air 3 ke, dia still bagi sound yang lebih engaging lah. Bass lebih kata orang lebih tam sikit, dunia energy lebih bagus. Treble pun dia dapat bagi sparkling yang cukup bagus, engaging juga. Tak tahulah, ni mungkin sebabkan dia punya ni betul-betul open back. So mungkinlah dia punya sound tu effect kat situ. Jadi keseluruhan sound quality dia so-so je lah. Kita dah cakap dari segi dia punya connection serta touch control. Jadi dari segi dia punya connection ni, macam ada feature dia ada Google Fast Pair. So korang nak pair ni, korang kena cabut dulu lah. Dia tak ada open lead to pair. Korang kena cabut daripada charging case. Dia akan terus ke pairing mode. So dia akan terus ada ni lah, Google Fast Pair tu dia akan pop up. Korang just connect, memang sangat pantas. Memang tak ada isu langsung dari segi nak first pairing earbuds ni. Untuk dia punya connection punya performance pula, so dekat dalam app tu korang boleh pilih dua, sama ada korang nak fokus pada sound quality ataupun dia punya connection punya stability. Tapi untuk saya biasa saya akan on dia punya more pada sound quality lah. Katanya dia akan fokus pada sound quality dan punya connection tu mungkin akan kurang sikit. Dan yes, memang betul, saya try pun, saya jalan macam pergi ke luar sikit ada blinding, walaupun berapa meter pun tak sampai 5 meter pun. Connection dia dah kacau sikit, dia betul-betul putus. So bila saya tukar pula ke yang stable tu, barulah okey sikit. Untuk dia punya control dia pula, so control ni agak unik sikit. Dia tak ada macam touch area ke apa. Dia punya cara detection ni lah, bila korang pakai tu, dia kan detect melalui macam motion tau. Kiranya cara korang nak tap tu, korang macam tekan kat tepi pipi korang. Misal kata korang ini korang letak kat telinga korang, ini pipi korang tap kat sini je, dia akan detect motion tau. So memang agak kata orang nampak unik, mungkin nampak lebih kata orang futuristic. So memang lain pada lain lah cara nak operate LinkBuds ni. Dan dia punya control dia cuma ada dua sajalah, memang sangat sedikit, double tap dengan triple tap sahaja. Dia punya sensitivity ni kadang-kadang agak annoying bila kadang-kadang kita macam just tersentuh pipi kita macam 2 kali tu, dia akan detect sebagai kita nak pause music tau. So memang agak annoying lah. So korang kena get used to it lah dengan dia punya style nak operate LinkBuds ni. Bagi saya kadang-kadang dia agak annoying, kadang-kadang dia agak cool lah. Kita tak perlu nak tekan kat earbud ni, just macam tepuk pipi kita saja untuk nak operate. Dan satu lagi dia ada feature speak to talk. So kalau korang on dekat dia punya app tu, korang boleh macam korang tengah dengar lagu, korang cakap, dia akan automatic detect kita punya suara tu, dia akan terus pause music lah. So kalau kita dalam berapa saat tu, dalam kira 10 saat tu kita tak cakap, dia akan play semula lagu secara automatik lah. So bagi saya feature ni a few time memang sangat-sangat berguna, dan a few time tu agak-agak annoying lah. Kadang-kadang kita macam berhengus ke apa, macam kita batuk apa tu, dia boleh detect tau. So memang dia agak kelakar kat situ. So terus cakap dari segi dia punya battery life. So cara spek dia kata untuk single use dapat 5.5 jam straight dengar lagu, dan campungan charging case tu dapat lebih kurang dalam 11 ke 12 jam lah. So total katanya dia dapat dalam 17.5 jam. Jadi untuk penggunaan saya saya akan turn on semua feature. Saya turn on dari segi dia punya speak to talk lah, dia punya in-ear detection, mostly memang semua feature yang ada dekat Sony LinkBuds ni. Dan saya play straight lagu,
dalam volume, biasa volume dalam saya letak dalam 90% lah, sebab benda ni dia punya volume memang agak slow sebabkan that sense of openness tu buatkan dia punya sound tu tak dapat nak bagi kata orang full kekedapan yang dapat volume yang bagus. So biasa saya akan letak volume agak tinggi untuk dapat that optimum volume. Dan saya dapat bateri tu lebih kurang 3 ke 4 jam lah. So memang bateri dia ni kalau dah on semua feature, memang kau dia drain bateri. Saya dapat dah 3 ke 4 jam macam tu lah. So memang bateri ni kalau korang kena take into account, korang nak dapat bateri lah yang lebih extend macam dalam spec dia ni, korang kena turn off semua feature dia tu, guna yang basic saja. So boleh lah dapat dalam 5 jam macam tu lah. So kalau korang turn on semua feature dia, kau dia drain bateri. Tapi still dia ada fast charge punya feature. So dia dapat counter back kat situ lah. Saya biasa pun kalau dah habis, memang betul-betul zero bateri lah dia ni, saya letak dalam charging case lebih kurang tak sampai setengah jam dia dah penuh balik lah. So dia dapat counter balik kat situ lah. Dia punya battery life yang agak lemah untuk single use. So alright guys, secara konklusinya, Sony LinkBuds ni dengan harga RM849 memang standard. Harga Sony memang mahal. Jadi berbaloi-kah? Bagi saya dia macam tak berbaloi sangat lah. Dengan harga RM800 ni korang dapat earbuds jauh lebih bagus. Kalau korang tambah dalam RM200, korang boleh dapat Sony XM4 lah. Saya lebih recommend lah korang angkat XM4 daripada yang ni. Dia tak teruk sangat lah. Bagi saya dia punya overall performance ni memang sangat so-so saja. Apa yang satu kelebihan dia lah, dia punya design dia jenis open back. Mungkin kalau korang kat office ke, korang nak dengar lagu sama-sama itu dengar di sekeliling kan lah. Ini memang sesuai lah korang nak guna untuk kata orang practical usage lah, supaya korang tak akan isolated dekat sekeliling korang lah. Tapi saya agak teruji jugalah Sony design LinkBuds yang jenis macam ni memang agak unik lah. Ni memang something fresh untuk TWS industry lah. Ini memang sangat-sangat unik dan kata orang memang lain pada lain lah. Memang tak ada lagi company-company design TWS yang macam ni. So ini mungkin satu first step yang bagus lah untuk Sony. Mungkin akan datang dia keluarkan LinkBuds 2 ke apa, mungkin dia boleh tambah baik untuk sound quality apa, kita tak tahu. Bateri life lebih bagus ke. So harapnya macam tu. Tapi ini bagi saya ini satu first step yang bagus lah untuk Sony dalam TWS punya market. But still kalau korang nak angkat juga, korang boleh pergilah ke link yang saya sertakan di description. Kalau korang berminat lah nak angkat Sony LinkBuds ni. So yeah guys, that is all for this video. Hope you guys enjoyed. If you guys like this video, please give a thumbs up and share this video. And if you guys haven't subscribed to my YouTube channel, please do so. That will be much appreciated. And I'll see you guys in the next video.